Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Iyas di sini aja, okey. So kita nak keluar sekejap. Oh, hujan. Hari ini hujan, bosku. Hujan. Suasana hari ni hujan. Hari ni kat area JB hujan. Wah, gelap gila. Gelap, bos. Gelap. Tengok hujan. Hari ni suasana dia hujan. Hujan ni. Hari ni di bandar JB hujan. Tengok langit dia gelap. Langit gelap gila. Mungkin hari ini di area bandar ada sebagian hujan. Tu gelap sangat. Lagi gelap. Gelap. Ni akan ada hujan besar ni malam ni. Bandar JB hujan besar. Ni dah hujan anyai-anyai. Gelap gila, bosku. Memang gelap gila. Ada comel. Ni hujan. Sini. Hari ni hujan juga. Suasana bandar JB hujan. Hujan lebat. Tu yang sana tu bakalan hujan lebat. So korang nampak lah, memang gelap gila, gelap. Tu area mana tak tahu. Memang gelap gila. Gelap, bos. JB sekarang hujan macam lebat kan? Gelap. Sebagian dah tak nampak. Gelap gila, hujan lebat. Hujan lebat, bosku. Memang lebat hari ni hujan. Dengan angin lagi. Hujan lebat disertai angin. Yang bangunan yang gelap tu dekat je tu. Itu RNF. Memang lebat. So korang nak aktiviti, berhati-hatilah di jalan. Kerana cuaca hari ni tak elok. Cuaca hujan lebat. So
yang korang bawa balik kerja slow-slow pakai kereta, ya korang pakai motor slow-slow pakai motor jangan laju-laju sangat. Soalnya jalan licin. Jalan licin, korang kena hati-hati. Selalu sentiasa pelankan kereta, pelankan motor. Ibarat kata biar pelan asal selamat. Biar pelan asal selamat. Okay. Ni hujan memang besar. Hujan lebat disertai angin. Bangunan yang dekat-dekat pun dah tak nampak, gelap. Dia tutup hujan lebat. Okey, korang yang balik kerja hati-hati Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.